hal disiplin berorganisasi ini perlu dimengertikan baik-baik. Dia merupakan faktor tunggal yang akan menentukan kejayaan ataupun kegagalan sesebuah pertubuhan untuk mencapai matlamat yang diingini. Dalam bidang ketenteraan, ia mampu menentukan kemenangan atau kekalahan di medan perang. Dalam sebuah pertubuhan siasat pula yang wujud dalam sistem demokrasi berparlimen, disiplin berorganisasi menentukan sama ada parti politik itu berpeluang menang atau kalah dalam pilihan raya. Disiplin organisasi bermaksud meletakkan kepentingan organisasi secara kolektif di atas kepentingan pribadi dan individu. Jika keputusan utama telah dibuat, terimalah dengan hati terbuka dan laksanakan.